Okey, masuk. Yang panjang blue kan? Bawah Yang panjang blue kan? Yang panjang blue tu lah. Yang ni je tu. Sini. Ada. Nanti kan ada skru nanti kat sini. Ni skru ke? Hai, saya tolong ditahan. Tahan. Ini sini bawah punya. Ini blue punya. Blue, okey, sini. Depan ke belakang tadi? Macam ni. Kedua. Sini ada. Oh. Sini ada tu. Macam mana mau dekat ni? Habis? Ada dah. Sini sudah. Tak ada. Tak boleh lah. Saya ni. Kat sini tak boleh. Okey. Tadi yang panjang dia boleh sentuh. Ini boleh sini. Ini saya tak boleh pegang, tangan tak cukup panjang. Kena ket. Hai. Alright. Ini boleh masuk. Okey, ini sudah. Itu groove masuk nak, itu groove ni. Boleh. Ni. Hey, tolak masuk nak tak apa video.應該係跌咗啊！頭先新媽擠呢度嘅，我新媽攞晒嗰度有嘅。So finish it at night. Makin betul. Okay, this is sudah siap. Macam ni sudah siap. Cuma pakai baju pun boleh. Okay, before you rack in, check off position. Okay, caster key betul tak? Macam ni ke macam ni caster key? Lock. Okay, open. Okay, ngam ah. Okay. Incoming. Ada jalan. Okay. Jalan. Sampai keluar. Kilok Okay, keluar. habiskan sampai tak boleh pusing. Sudah engage dia. Okey. Okay, tak boleh pergi. Okay, ngam, keluarkan. Double check dia connected position. Okay, kasih charge. Sudah charge, tutup panel. Okay, sudah charge. Sudah charge ah? Oh. Sudah charge? Ini discharge loh. Discharge loh. Belum charge. English mah, English. Charge lah. Jangan diri sana, baru tukar MCCB. Okay. Hey.
On. Ngomong mah. Okay, trip test. Siapa mari buat trip test? Itu relay kasih tripkan dia. Kasih setting dulu, setting lagi. Setting. Relay belum setting lagi. Cek dulu. 3, 2, 1. Okay. Good condition. Wah, boleh reset. Lagi. Okay, reset cantik. Set rồi. 呢個 ID， 嗰個係 DT 嚟喎，01啊個。哦，好似可以 set 嘅 DT IT。係啊。啊，你再 scroll down 落去，有可以 set under definite time 嘅。係啊。佢有一個 DTL 或者呢個